中夺第二。Cincin dan tuan-tuan, saya mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua. Wang Baiwan, apa? Apa ada pekau itu eh? Encik ni cakap selamat Hari Raya kepada semua. Wang Baiwan, kalau ada salah, sorry lah. Maafkan saya. Maafkan saya. Dan saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih pada tuan-tuan semua kerana agaknya tuan-tuan semua maafkan saya. Alhamdulillah.